Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita lagi di dalam channel Budak Ladang. Tajuk pada hari ini ialah berkaitan pertanian dan fokus kita ialah berkenaan penuaian jagung. Jom kita mulakan. Hai, adakah anda ingin mengetahui tips-tips dalam penuaian jagung? Ayuh saya ceritakan. Untuk tips yang pertama, tempoh kematangan jagung adalah di antara 68 hingga ke 75 hari selepas semaian. Untuk tips yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan perlulah melihat pada janggutnya. Pastikan janggutnya sentiasa berada dalam keadaan kering sepenuhnya, seperti tembakau. Untuk tips yang ketiga, tuan-puan perlu pastikan daun di ujung tokol agak mengembang. Untuk tips yang terakhir, puan-puan boleh lihat kepada bunga jagung tersebut, pastikan ia kering. Secara umumnya, jagung yang telah dituai oleh kami di ATM tulis ini akan dibagikan kepada 3 grade. Ini merupakan jagung grade A, ini pula ialah grade B dan yang terakhir ialah grade C. Cara yang mudah untuk mengenali saiz jagung grade A, kebiasaannya ia sebesar lengan. Jadi tuan-puan, itu sahaja ilmu yang dapat kami kongsikan pada video kali ini. Semoga bermanfaat. Macam mana tuan-puan? Menarik tak perkongsian kami pada kali ini? Jika ada yang berminat, boleh join kami di Diploma Pengurusan Ladang UiTM Perlis. Tak bosan dapat jadi kaya. Thanks for watching guys. We'll see you on my next video.